Hello, Assalamualaikum. Okay, for this video, we will cover next topic is a motivation concept. Okay, for this topic, we will cover three topics. First is definitions, second, yearly theory of motivations, and third, contemporary theory of motivations. Okay, so yearly theory and contemporary theory, kita akan cover keseluruhan dia dan kita akan discuss 10 teori untuk topik inilah. Okay, definitions of motivations. The process that account for an individual intensity, directions, and persistence of effort towards attaining a goal. Okay, proses yang menjelaskan kesungguhan, arah tujuan, dan ketekunan usaha seseorang untuk mencapai matlamat. Kalau kita bercerita pasal motivations, apa yang memberikan motivasi kita dalam kehidupan harian? Ya, sama ada kehidupan harian, pekerjaan, ya, usaha kita dalam perniagaan. So, kita semuanya perlukan motivations. Motivations yang paling penting ada 3 elemen ataupun 3 keywords di mana intensity iaitu kesungguhan. Macam mana kesungguhan kita untuk belajar dan kesungguhan kita untuk bekerja dengan lebih baik, kesungguhan kita untuk usaha mencapai sesuatu yang kita perlukan atau kejayaan dalam satu perniagaan. Okay, itu adalah kesungguhan. Directions adalah arah tuju. Ya, di mana arah tuju kita? Macam kamu, contoh, mahu habiskan diploma. So, apa arah tuju kamu untuk meneruskan kamu punya sesi pengajian sampai ke peringkat diploma, degree, and masters, and seterusnya. Okay? Dan yang paling penting juga adalah persistent. Apa dia persistent? Ketekunan. Betapa tekunnya kamu untuk mencapai matlamat yang kamu telah usahakan dan kamu inginkan, matlamat yang telah kamu usahakan, ya, untuk mencapai suatu matlamat tersebut. Okay, yearly of motivations. Kalau kita lihat yearly theory, maksud teori-teori awal yang dikeluarkan pada zaman-zaman atau pada pengurusan-pengurusan manajemen pada zaman dahulu. Ya, kalau temporary ini modern lah. Yang ini yearly yang awal-awal dikeluarkan. Okey, yang paling awal dan yang paling popular adalah hierarchy of need theory ataupun dikenali sebagai Maslow hierarchy of need. Ini adalah model dia. Okey, so kita colorkan dia colorful untuk lebih jelas lah. Untuk yang first ni, ya, item yang first ni, yang pertama adalah psychological need. Apa dia psychological need? Keperluan psikologi, termasuklah air. Sebagai manusia kita perlukan air, water, food, shelter, sleep, clothing, okay? Tempat tinggal. So, kamu boleh explain dengan details. Yang second adalah safety need. Ya? Keperluan keselamatan seperti personal security. Contohnya apa? Kita ada medical center, medical card, ya. Kita ada employment, resources, health, tempat tinggal, property yang selamat. Yang ketiga, love and belonging. Okay, seperti friendship, ada kawan-kawan, ada family, ya. Kita inginkan dalam kehidupan yang lebih baik, berkahwin, seterusnya kita mendapat zuriat, ya, untuk lebih bahagia. Dan yang nombor 4 adalah esteem. Esteem lebih kepada respect. Respect pada seseorang ataupun respect kepada diri sendiri. Ya, kita punya self-esteem, macam mana kita punya kekuatan dalaman, strength, ya, kesungguhan kita dalam diri. Macam mana kita mau menuju ke jalan yang lebih baik, ke arah yang lebih baik. Dan seterusnya adalah yang paling tinggi dalam kehidupan kita mau achieve adalah self-actualization. Ya, desire to become the most that can be. Apa yang kamu mau? Okay, selalunya kalau kamu sudah dalam peringkat umur yang lebih tinggi, dalam 45, 50 dan seterusnya, self-actualization perlukan apa? Last, kamu mau holiday, ya, kamu mau bebas daripada hutang,
rasa bahagialah dalam kehidupan. Itu adalah dipanggil every human being, ya. Yang kita perlukan adalah 5 needs. Okey. Yang kedua, kita akan cover Theory X and Theory Y. Nama dia Theory X and Theory Y. Okay, Theory X and Theory Y ni, kalau kita tengok, adalah dua perkara yang berbeza. Okay, ini adalah model dia. Kalau soalan keluar, kamu boleh lukis bentuk begini, X dan Y. Okay, X ni sudah tentu terang-terang dalam bentuk X dan Y dalam bentuk Y. So, dia berbeza. X kita anggapkan dia sebagai warna merah dan teori Y kita anggapkan dia warna hijau. Okeylah. What is teori X? Teori X adalah negative label. Okay. Teori Y adalah positive label. Okay. Dia merujuk kepada management dan staff. Okay, kalau kita bekerja dalam organisasi, kita akan tengoklah teori X ni apa. Ya, yang tidak suka bekerja, yang pemalas, dia tolak responsibility kalau ada tugas-tugas yang diarahkan, dia malas mau buat, dia mengelak, dia lambat hantar. Kalau teori Y, ini yang bos-bos suka ni. Ya, dia rajin, dia boleh kontrol dia punya kerja, dia lebih mahir, dia senang untuk dibawa berbincang. Okay, jadi staff dengan management. Staff dengan management. Nampak tak? Dia punya arah ni. Ya, dia tolak arah ni, dia tolak kepada staff. Yang ini staff dia naik. So, staff tu lebih bersemangat. Ini staff ni dia punya dia punya motivation turun. So, ini teori X dengan teori Y. Simple. Okey, yang ketiga, teori seterusnya adalah two-factor theory ataupun dipanggil Friedrich Herbert. Okey, two-factor theory. Two-factor theory ni, dia ni adalah hubungan relationship to work is basic and towards work can every well determine success failure. Okey, dia ada dua side. Kalau kamu nampak dia punya model ni, dia ada dua side. Sudah namanya two factor. Satu tu apa? Hygiene factor. Yang motivation factor. So, dia ada dua. Kalau nampak hijau dan merah sini atau orange, job dissatisfactions and job satisfactions, dia job dissatisfaction mungkin disebabkan hygiene factor. Ya, working condition, co-worker relation, policy and rules, supervisor quality, best ways and salaries and status. Hygiene lah. Kalau job satisfactions, dia lebih kepada motivations factor. Achievement, ya, pencapaian, recognitions, penghargaan, responsibility, tanggungjawab, work itself, kerja kamu itu sendiri, achievement, pencapaian dan personal growth. Peningkatan personal, career lah. Okay, dapat bezakan sini ya. Simple, hygiene dan motivation ataupun dikenali sebagai two-factor theory. Okay. Last topic ataupun last teori dalam yearly theory adalah Magellan's Theory of Needs. Okay, yang ini kalau kamu tengok model dia comel, simple sahaja. Kalau soalan ini keluar, kamu boleh lukis bentuk ini. The need of power, the needs of affiliations, the needs of achievement. Iaitu 3 fokus utama sahaja. Okay, ini adalah teori yang dikeluarkan oleh Magellan's Motivation Needs. Dia bagi tahu keperluan kepada kuasa. Tengok dalam keadaan sekarang ni. Kuasa sangat diperlukan. Jawatan yang tinggi, orang yang berjawatan ada kuasa. Ya. Need for affiliations. Ada hubungan dengan public, hubungan dengan orang lain, dia ramai kawan, dia ramai affiliation lah. Dia dapat sokongan. Contohnya ini boleh kita anggapkan dia sebagai ahli-ahli politik. Dia ramai penyokong.
Okay, yang ketiga adalah the need of achievement. Pencapaian seseorang ataupun pencapaian dalam organisasi. Kita perlukan pencapaian tersebut. Kenaikan pangkat, dapat pekerja cemerlang. Ya. So, kita akan rasa happy kalau ada tiga-tiga benda ni. Okay. Untuk next video, contemporary, kita akan continue untuk next video. So, untuk kali ini kita stop di sini. Kalau ada apa-apa soalan, boleh letak dalam komen. So, kita akan bincang lagi. Okay, itu saja. Thank you. Bye. Assalamualaikum.